Lapangan. Okey. Okey, batu. Susah je nak keluar diri lagi. Tak payahlah. Putih je lah. Batu letakkan. Ni bola. Kita nak buat apa? Buat je lah. Untuk makanan. Dia buat bola. Ni bola. Ni bola bulat. Salah sebab dia Ni bola bulat ke? Adik saya sibuk sangat. Itu bola. Hey! Oh my god. jatuh. Assalamualaikum. Dah kan? Assalamualaikum. Berapa kali nak bagi salam? Dah lah. Dia maklum sama tadi. Cepat. Nak buat apa? Bekas. Ni Apa? Playdoh warna kuning. Nak try. Esok saya buat yang ini. Gerak sangat ni. Buat buah nanah. Pineapple. Pandai, tak pandai. Nak try buat. Apple jambu tak? Kan? Jambu. Sibuk lah dia ni. Main abang tu. Sikit. Tepi. Adik Jangan tu. komen pelik-pelik. Beda. Bersama. Please like and subscribe our channel. Please boleh Cakap. kacau. Please Like like Like. and subscribe subscribe our our channel. channel. Please boleh tak jangan kacau. Main dengan abang tu boleh. Tak payahlah bising-bising kat adik. Buat je. Kalau dia nampak. Tak apa. Buat apa tak? Nak buat mak? Oh. Adik buat tepung. Tepung apa? Tepung. Tepung pelita. Eh, Adik tanya je. Dia mau main off. tapi jangan pegang. Orang nak buat. Nak buat cantik. Alright. Aduh, sempit tak ada luar langsung. Weh, ada kotak tu. Dia ada belakang je lah. Tarik benda apa ni? Asyik main depan. Asyik buka ni. Antik kan? Ini mata. Duduk. Ui, besarnya mata dia. Tersembui. Ni mulut dia. Jangan duduk. Kulit dia apa dia? Dia punya kulit dia ni macam kulit popiah. Bukan popiah. Ni mulut dia. Cookies ke tu? Cookies ke? Dia berbaik sikit. Mangkuk siap yang tak cantik sangat. Tapi macam nyamuk. Macam ni. Macam nyamuk apa? Nyamuk ini. Adalah. Dia pakai banyak sangat lah. Tapi tak cukup pun. Tak jadi dah saya buat. Kupuk apa? Pokok jagung. Main mana sikit. Jagung apa? Apa? Main mana sikit. Buat meatball. Fishball. Okey, fishball dah siap. Wait. Buat apa tu? Tu apa? Fishball. Kentang. Kentang. Apa ni? Jangan sentuh. Bye. See you soon. See you soon. SYS. Tak ada apa dah. Kita bye. Bye, adik.